Saudara, berikut ucapan sempena Aidilfitri oleh Menteri Belia dan Sukan serta Barisan Atlet Negara. Kita saksikan. Dari Birmingham ingin mengucapkan Hi everybody, my name is Sibel from Malaysia Wushu Team and I would like to wish everybody a Selamat Hari Raya Aidilfitri. Please support the Malaysia team in the upcoming SEA Games. Assalamualaikum, saya Siti Rahmah binti Muhammad Nasir, atlet pijat silat Malaysia. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hai, saya Razam Syabin Wasofian, atlet setrok 10 meter lari berbakar. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada seluruh rakyat Malaysia, terutama kepada isteri dan anak saya yang berada di Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Al-Jufri bin Jamari. Di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Jangan lupa untuk terus menyokong kami di sekansi Hanoi Vietnam nanti di saluran RTN.